بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد Sambungnya pelajaran kita dalam kitab Al-Mu'tamad fil Fiqh Syafi'i. Al-Bab Salis Ahkamul Janaiz. Hukum yang berkaitan dengan jenazah. Sebelum jadi jenazah, tuan syekh kita memulai dengan takrif jenazah. Beza di antara jenazah dengan jinazah kita telah bincang dalam siri lepas beza dengan maitun dengan Mayitun kemudian kita pergi kepada kelebihan mengingati mati dan juga adab ziarah orang sakit kemudian sambungan kita pada kali ini adabul muhtadar adab al muhtadar iaitulah adab adab di saat orang hampir mati dia panggil nazak ketika orang ini hampir nak mati apa keadab yang patut kita lakukan kepada dia dia tak tahu apa dah maka dalam kitab kita ni menyenaraikan sebanyak lima adab lima adab adab di saat menghadapi kematian ada lima perkara orang yang nazak dalam bahasa Arab kata muhtadar saatul ihtidar tulis saat ihtidar apa makna dia saat dia telah dihadiri oleh malaikat malaikat maut sudah datang dekat darinya dia itu dia panggil saatul ihtidar ataupun bahasa kita suka panggil nazak kan nazak ni orang nak kena cabut nyawa Naza ataupun ihtidar ialah orang yang didatangi oleh maut Tetapi masih belum meninggal dunia Kalau sudah meninggal orang panggil mati mayat Namun sudah nampak padanya tanda-tanda kematian Nampaklah nyawa dia tu naik tu naik dah Kalau dia di hospital tu dia punya apa ni terah pergerakan nyawa dia jantung dia tu boleh nampak sakaratnya sudah bermula dengan dicabut roh dari jasad <coughs> roh kita nampak dia tarik maka diminta kepada ahli keluarga dan kaum kerabatnya atau orang yang berada di sekelilingnya agar melakukan perkara-perkara berikut ha, nah, dengar, bila kita duduk dekat orang nak mati maka lima perkara ini perlu dilakukan yang pertama al-ittija. Al-ittija maknanya dibaringkan. Kalau dia duduk, kita tak dia tidur. Sunat dibaringkan orang yang nazak atas rusuk kanannya dan dihadapkan ke kiblat menurut pendapat yang sahih. Maknanya kita tidur letak dia tu macam tidur tidur mayatlah. Tidur mayat dalam kubur tu. Ha, kita letak gitu. Dan jika yang demikian susah kerana tempat sempit atau sebab lain dia tak boleh dibaringkan atas rusuk kirinya kita pusing ikut kiri pula mungkin lokasi agak sukar kerana demikian lebih mudah menghadap ke arah kiblat jika susah tak boleh nak letak diletakkan dengan menelentang dan wajahnya diangkat sedikit dan menghadap ke arah kiblat. Ha, kita tak dia terlentar, tidur baring, angkat sikit kepala dia tu biar nampak kiblat. Demikian juga kedua tapak kakinya menghadap kiblat. Mana kaki itu kena angkat. Ha. Biasanya tanda-tanda orang nak mati tu kaki dia tu betul dah. Ha. Itu maknanya habis dah dia kena tarik dan nyawa. Itu yang pertama Adab yang pertama kita kena baringkan dia atas rusuk kiri kanan menghadap muka dia kiblat kalau tak boleh kiri kalau tak boleh juga tidur uh, baring menelentang dengan mukanya menghadap ke arah kiblat mana ada tiga pilihan yang kedua adab yang kedua at-talqin apa mana talqin ha, ingat ni jangan salah faham dia kata talqin apa orang kata, tak mati lagi ni ha, ni ini talqin artinya tel, talqin itu yaitu uh, kita ajar dia mengucap itu mana talqin. Sebelum dibaringkan orang yang nazak atau semasa dibaringkan sunat ditalqinkan. Tulis pelajar. Ditalqin mana diajarkan. Itu mana talqin. <coughs> dengan syahadah iaitu la ilaha illallah kita ajar dia gitu. Yang demikian dilakukan secara lembut tanpa didesak agar dia tidak jemu. Jangan, jangan suruh. Jangan suruh kata. Kata. Ngocak. Ngocak. Ah ha, tak itu lagu tu tak boleh. Dia celik mata kita, oh Allah dia ni sibuk. Ha. yang kita naknya Bahkan orang yang berada di sisinya Mengulang-ulangi kalimah La ilaha illallah mana Kita duduk dekat dia tu kita baca Mana itu makna talqin mana kita ajar dia Kita peringatkan dia Supaya ulang kalimah ni Jadi kalau duduk kita duduk dekat telinga dia Kita kata La ilaha illallah Biasanya setengah orang ni Kalau kita ajar mengucap dia marah Dia kata eh, Macam nak mati dah Eh sebelum mati lah orang mengucapnya Kalau sudah mati habis tempo. Selut perlahan-lahan aja, cara lembut. Dan tidak perlu berkata kepada orang yang sedang nazak, ucapkanlah. Tak payah kata. Kata. Ucapkan, tak payah suruh. Bahkan diperdengarkannya agar dia beringat. Kita suruh kita kita sebut biar dia ingat. Dan tidak disunatkan menambah Muhammadur Rasulullah Cukup kita kata La ilaha illallah Seperti mana yang diriwayatkan oleh Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu Qala Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Laqinu mautakum La ilaha illallah Nabi kita bersabda Talqinkanlah Ajarkanlah Orang-orang yang hendak mati tulis hendak mati bukan ajar orang mati orang nak mati dengan la ilaha illallah hadis ini dikeluarkan oleh imam muslim dan lain-lain mautaka ai man qurba mautu orang yang hampir mati orang yang mati jangan duduk ajar lagi dia tak jawab dah Muas radhiyallahu anhu meriwayatkan Muaz radhiyallahu anhu meriwayatkan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala al jannah siapa yang akhir ucapan dia dekat dia nak mati dia ucapan dia la ilaha illallah nasaya dia akan masuk syurga hadis ini rawahu abu daud dan lain-lain dengan sanad yang sahih Artinya itu yang dikatakan kita berpada dengan la ilaha illallah. Kalau kita kalau dia boleh ucap Muhammad Rasulullah lagi cantik. Tapi takut dia tak larat dalam masa tu. Orang sedang nazak dalam keadaan sakarat bukannya senang kan kita aja. Bagi orang yang menghadiri orang yang sedang nazak disunatkan agar mengingati Allah azza wajalla ha, kita ingat jangan lalai ingat Allah la ilaha illallah ha, kita kita sebut gitu ya lalu membisikkan di telinganya kita kata apa mengingati Allah amat berkat ingat Allah la ilaha illallah maka mari kita semua mengingati Allah kita sebut ya kita kita baik kita ingat Allah mai kita pakai ingat biar dia teringat apabila orang yang nazak menyebut kalimah syahadah atau menyebut nama Allah maka tidak perlu lagi diulangi selama dia tidak bercakap dengan perkara-perkara dunia mana kalau dia dia sebut la Illa ilaha illallah kita pun diamlah tak sedar asak, dia kuat-kuat nanti dia cakap pula kita ulang balik la ilaha illallah gitu. Bagi orang yang mentalkinkan orang yang nak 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 ajar mengucap tadi disunatkan bukan dari orang yang dituduh menginginkan harta pusaka. Ha jangan. Eh hey, pandai ajar aku mengucap nak suruh aku mati dah. Oh nya mata dia. Nak ambil duit aku tu. Ya jangan. Jangan ada orang ada unsur-unsur tuhmah maknanya ada benda sesuatu, jangan suruh orang lain atau orang yang mempunyai permusuhan dengannya orang okay, bermusuhan dengan dia, dia kata dia ni nak suruh aku mati ni kan atau orang yang hasak dengki dan seumpamanya dan talqin talqin mana ajar mengucap itu dilakukan oleh ahli waris yang lebih mengasihani yang lebih mengasihani orang yang paling rapat dengan dia yang sentiasa duduk jaga dia orang yang panggil asfaq al warasah mana waris dia yang ambil berat pada dia ha ke kemudian yang selepasnya mana yang seeloknya dekat dia nak mati orang yang duduk keliling dia tu iaitu anak dia keluarga dia yang sentiasa mengambil berat dengan dia orang lain tak sedut sibuk ni kita ni kadang-kadang orang-orang luar ni tengok kawan tu nazak dia duduk lempuh masuk juga dalam bilik tak payahlah kecuali darurat nak macam mana. Ha, terutama sekali kalau lah orang yang nak mati tu wanita muslimah. Dan kita tutup dia aurat dia baik-baik. Biarlah dia pergi dengan tenang insya-Allah. Adab yang ketiga Adab yang ketiga Qira'atu Yasin ha, Ini jadi amalan masyarakat kita ni Bila orang nak mati baca Yasin kan? Sunat membaca surah Yasin Di sisi orang yang sedang nazak Orang yang nak mati kita baca Yasin Seperti mananya diriwayatkan oleh Ma'qil bin Yasar Diriwayatkan bahawa Nabi SAW bersabda Iqra'u ala mautakum Yasin Bacakanlah surah Yasin ke atas orang-orang yang nak mati di kalangan kamu. Bila orang nak mati, kita pergi baca surah Yasin. Ha. Orang nak mati pergi baca surah surah Yasin. Kenapa? Sebab apa nak baca surah Yasin? Ha. Tengok sebab kerana padanya pada surah Yasin itu disebutkan keadaan hari kiamat dan kebangkitan. Apabila dibacakan di sini maka ingatannya menjadi segar akan keadaan yang tersebut. Maka itu dia panggil baca tanda pelajar. Tanda hadis ini rawahu Abu Daud Ibnu Majah Abu Daud dan Ibnu Majah Kata Imam nawawi tulis tulis lepas pada Abu Dawud Ibnu Majah tu kata qalan Nawawi dalam kitabnya Al-Azkar dan juga Al-Majmu' dan Al-Khulasah dia kata hadis dhaif sanad hadis ini dhaif hadis lemah Demikian juga lah ulama-ulama lain pentahki hadis masa juga meletakkan hadis ini do mana doif hadis baca lah yasin ke atas orang yang nak mati di kalangan kamu itu lemah tetapi bolehlah sebagaimana yang dikhilahkan oleh ulama dalam masalah kelebihan kalau tak saya baca yasin baca ayat Quran lain-lain cuma ulama kata tujuan yasin tu kerana zikrul ba'as dalam surah yasin akan menyebut tentang kebangkitan dan menyebut tentang hari kiamat bila kita sebut kat jadi apa ni teringat dia kepada kematian teringat dia kepada kiamat wallahu alam mana dalam masalah ini ada perbincangan lah dari sudut sanak dia daif ulama' dia pula tentang hadis dhaif dalam masalah amalan-amalan begini kita kata wallahu alam daripada duk buah dia duk cakap benda pelik-pelik nak baca baca Quran biar Allah Taala turunkan rahmat nak, nak baca surah yasin baca qul wallahu ahad baca apa saja yang kita ingat kita doakan supaya sahabat kita yang sedang nazak ini dapat pergi mengeluarkan ruh dia dengan baik mengakhiri hidupnya dengan husnul khatimah insyaallah yang keempat Husnul zanna billah Husnul zanna billah Berbaik sangka Dengan Allah Azza wa Jalla Sunat bagi orang Islam secara umum Dan orang sakit secara khusus Agar berbaik sangka dengan Allah Azza wa Jalla Seperti mana yang diriwayatkan oleh Jabir radhiyallahu anhu Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billahi azza wa jal. Maksudnya jangan sekali-kali ada seorang di kalangan kamu mati melainkan dia berbaik sangka dengan Allah azza wa jalla. Apa mana berbaik sangka? Ha, tengok hadis ni riwayat Abu Daud dan Ahmad. Makna berbaik sangka itu iaitu berbaik sangka bahawa Allah Ta'ala akan merahmatinya dan mengharap yang demikian kepadanya merenung ayat-ayat dan hadis-hadis yang menyebutkan kemurahan limpah kurnia Allah Ta'ala keampunan dan rahmatnya apa yang dijanjikan kepada ahli tauhid dengan rahmat yang dilimpahkan pada hari kiamat membuang jauh ke, apa ni maksiat-maksiat dan dosa-dosanya dengan mengiktikadkan bahawa dia menemui Allah yang Maha mengasihani yang mengampuni seluruh dosa berdasarkan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis kursi firman Allah taala ana inda zanni abdi bi ana inda zanni abdi bi aku menurut sangkaan hamba-hambaku kepadaku Hadis ini rawahul Bukhari wa Muslim. Maknanya waktu kita nak mati ni tak ada lagi masa kita nak takut-takut Allah Taala sebab sudah habis tempoh. Sekarang kita mengharapkan mengharapkan keampunan Allah, mengharapkan kasih sayang Allah, mengharapkan limpah kurnia Allah dengan kebaikan-kebaikan yang kita buat, kita harap Allah Taala ampunkan dosa kita. Itu dipanggil husnul Zan ha, sebagai penguat sebenda Nabi sallallahu alaihi wasallam la yamutan ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billah jangan sekali-kali ada seorang di kalangan kamu mati melainkan dia berbaik sangka dengan Allah azza wajalla Allah terima amalan dia Allah ampunkan dosa dia Hadis ini rawahu Abu Dawud Ahmad. Oleh itu disunatkan bagi orang yang berada di sisi orang sakit dan orang yang sedang nazak agar mengingatkannya dengan berbaik sangka kepada Allah dan mengharapkan rahmatnya dan ap dan apabila dia melihat daripadanya tanda-tanda ber tanda-tanda putus asa macam kecewa maka wajib diingatkan contohnya dah kita duduk dekat orang nak mati Tiba-tiba dia duduk mengeluh. Hmm, aku ni tak tahu dah. Allah Taala capok dengan aku aku ni celaka aku Waktu tu wajib kita ingatkan bahawa kita bersangka baik dengan Allah. Kita dah solat, kita dah puasa, kita dah zakat, kita dah pergi haji. Kita dah bawa benda-benda yang baik, pergi belajar. Kita harapkan Allah Taala ampunkan dosa kita, Allah kabul kita sebagai hamba-Nya yang diridai. jadi kita jangan jangan biarkan dia melahirkan rasa putus harap daripada rahmat Allah di saat itu tidak ada lagi tidak ada lagi waktu untuk beribadat waktu untuk nak kita takhwifkan dia kita hanya lebih kepada isu positif kita mengharapkan apa ni berbaik sangka dengan Allah azza wajalla adab yang kelima tahsinul khuluq memperbaiki akhlak kita ni kadang-kadang orang sakit banyak juga langgar SOP sakit. Sakit macam tak sakit. Sakit tubuh, jantung sakit, mulut tak sakit. Ini bahaya. Yang kelima ni tanda ada beberapa perkara yang perlu kita kena ingat. Orang yang sakit sepatutnya memperbaiki akhlaknya. Macam mana nak baiki akhlak? Letak nombor satu Letak nombor pelajar Ada sepuluh perkara ni Yang pertama Menjauhi pertelingkahan Kita nak mati ni tak usah duduk baluh dengan orang lagi Duduk cara hatu, cara hani Tak payahlah Baik kita diam-diam kita istighfar Astaghfirullah Ya Allah Aku sudah hampir mati dah ni Yang kedua Haa menjauhkan diri daripada pentelingkahan perseteruan dan kes, dan apa ni dan kesibukan dengan perkara-perkara dunia. Tak usah sibuk lagi. Dok mikir ai. Eh. Kalau aku mati ke, eh. bangunan aku nu tu lu jaga, kebun aku tak usah eh, duduk bicara lah. semua harta awak sudah jadi hak pesaka, jadi hak orang, orang dah. Tak payah eh, duduk sibuk. itu yang pertama. Yang pertama Jangan duduk kelai, jangan duduk balah, jangan duduk sibuk dengan dunia. Adab yang kedua. Betul, adab yang kedua. Dan hendaklah bersiap sedia. Dalam sudut jiwa dia dia kena bersiap sedia untuk menemui Allah Azza wa Jalla. kita kena siap. Kita nak jumpa dengan Allah Azza wa Jalla ni bukan nak pergi jumpa dengan lain, kan? menemui Allah Azza wa Jalla untuk mengakhiri amalan-amalannya dengan kebaikan kita niat gitulah. niat kita nak jadi orang baik lah hmm. yang ketiga hendaklah dia meminta maaf kepada isteri Manakala kita ni sakit suami Panggil isteri mari duduk dekat kita Adinda Minta maaf lah Selama kita bersahabat 20, 30, 40 tahun Mungkin ada saya terkasar bahasa Beke-beke je kau awak tak, tak bagi nafkah cukup Minta maaf hmm, Panggil anak-anak pula Mana anak minta maaf lah ayah dulu sibuk tak ada nak jaga mu dan seluruh ahli keluarga jiran tetangga dan sahabat handai manakala kita boleh panggil jiran tetangga sahabat handai rakan-rakan dan orang yang punya hubungan muamalah dan persahabatan dengannya oh, panggil, panggil belakang mari panggil belakang dan minta keredaan mereka panggil minta reda lah Aku nak pergi dah ni Kalau tengok keadaan ni tak ada harapan lagi nak hidup Kalau cancer Orang panggil habis tahap dah kita ni Doktor pun nak cabut wayar dah ni ha, Panggil anak-anak dia Keluarga dia boleh minta maaf Yang keempat Tulis Dan menumpukan diri kepada Bacaan Al-Quran Baca Quran lah kita dan zikir dan baca kisah-kisah orang-orang yang soleh ketika mereka menghadapi kematian kita kalau boleh kak kita ambil CD ke keset ke ustaz ceramah contohnya tentang bagaimana orang soleh mati kita dengarkan dia atau kita baca buku-buku Ahwalus salihin kan sebagaimana dulu ana cerita bagaimana seorang ulama hadis Abu Zur'ah Ar-Razi ketika nak mati dia mati dengan baca hadis maka akhiru kalamihi la ilaha illallah tak sempat dia nak kata dah halal jannah mati sangat tu kita baca yang ke lima hendaklah dia memelihara sembahyang jaga solat ini masalah kita hari ini orang sakit buat solat selalu lalu kita suruh dia semaya dia celik mata kita pula. Eh, suruh orang semaya. Orang tengah sakit ni. Hai, dia celik mata. Jaga solat. Dan oh eh, ya habis ala solat, jaga solat. Semaya kena jaga. Yang ketujuh tujuh lah. Yang keenam dan zikir. Ha, ingat. Zikir waktu pagi, zikir waktu petang zikir lepas solat maknanya hidup dia tu zikir kalau boleh kita perisai muslim jangan jangan tak dia ada biar tepi ada tepi-tepi dia tu ha baca nak makan baca apa saja kita berzikir kalau tak ingat alai kita zikir kita ingat subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ingat yang ketujuh uh, men menjauhi daripada benda-benda najis kalau ada kotor-kotor tu kita bersih biar malaikat rahmat duduk sana saya duduk kat dia pun selesa tidak kata bang busuk ha najis-najis ni -najis tak boleh yang ke-8 hendaklah berwasiat kepada ahli keluarganya agar bersabar setelah matinya panggil keluarga kita mungkinlah aku mati sabarlah dan Jangan meratapi kematianku Jangan, kalau aku mati jangan duduk petopik Duduk merau Macam orang-orang jahiliah tu, petopik Jangan buat Dan berpesan Kepada mereka uh, Ataupun uh, Jangan banyak Menangis, Atau seduk meratak, menangis meraum, Tak usah ha, duduk meratap, menangis, merau Tapi kalau mengalir air mata Itu naluri manusia, itu tidak dihalang Manakala ada orang mati kita mesti mengalir air mata sedih kan Itu biasa dah Kalau tak mengalir air mata tu Maknanya ada bukan, bukan keluarga dia lah ha, buka Bukan orang yang disayangi lah tu kan? Yang ke yang kesembilan Tulis itu Berpesan kepada mereka agar meninggalkan bid'ah Yang dilakukan oleh orang ramai ke atas jenazah Pelik-pelik ha, pelik -pelik ni dalam bab bidaah nanti kita akan tengok di akhir kitab kita. Di ujung kitab itu kita insya-Allah uh, bab yang terakhir dah. Setelah kebumi jenazah tengok di ujung ni. Hmm dia akan sebut pada kita ni bab bidaah-bidaah jenazah. Ha. Tengok ni, di antaranya tengok muka surat 610. Bidaah-bidaah jenazah ni manusia mengadeng adakan sebahagian daripada bidaah seperti eh, yang wajib dijauhi di antaranya membawa kalungan bunga bersama jenazah. Ha, bawa bunga kata atas kereta. Macam Cina belaka. Eh, di antaranya membangunkan kubur dan membuat binaan di atasnya kita besar mu jangan buat binaan atas buat aku dengan marmar dengan mozek jangan meratapi mayat menyibukkan ahli keluarga mayat untuk membuat makanan ha orang sibuk dengan mayat kita duk sibuk nak jamu orang pula dan mengumpulkan orang ramai ke atasnya setelah kematian atau selepas satu minggu atau selepas 40 hari Bahkan sunat bagi kerabat dan jiran membuatkan makanan bagi ahli keluarga mayat pada hari dan malam kematian. Ini di antara kita kena wasiat pada keluarga kita jangan buat benda-benda yang apa disebut tadi perkara-perkara yang bid'ah sebagaimana telah disenaraikan oleh para ulama. Tanda situ situlah. Jangan buat. Berapa orang kita ni? Eh? Tujuh dah. Yang ke sepuluh ah, tanda. Yang ke sepuluh ia terlubu doa minhum hmm. dan meminta mereka mendoakan. Ah, anak, anak kita, persaya pada keluarga kita doakanlah aku biar aku mati dengan husnul khatimah dapat mengakhiri hidup aku ni dengan la ilaha illallah lepas pada aku mati anak-anak jangan lupa hari-hari doa ke abah, doa ke ayah, doa ke mak kan absen yang baik-baik. Ha nah, itulah. Itu di antara 10 perkara adab kita memperbaikkan memperbaiki akhlak kita dan keluarga kita di saat kita kematian. Apabila orang itu orang sakit itu, eh tak jadi mati pula dah. Lepas belah tangisan apa dah, hidup balik. Apabila orang yang sakit itu sembuh Dianjurkan menia, menasihati Dan mengingatkannya agar menyempurnakan perjanjian Allah ke atasnya Dari bertaubat dan melakukan kebaikan Dan sepatutnya bersyukur pada Allah atas kesembuhan Dan keafiatannya Memelihara taubat Istiqamah Melaksanakan ibadat-ibadat dan kewajipan-kewajipan sebagaimana firman Allah Taala wa aufu bil ahd innal ahda kana mas'ula dan sempurnakanlah janji dengan Allah dan dengan manusia sesungguhnya perjanjian itu akan ditanya ha oh, kita berjanji ini akan ditanya suratul isra ayat 34 dianjurkan bagi ahli keluarga orang sakit agar menjaga dalam sakitnya jagalah orang sakit ni sabarlah berlemah lembut dengannya jangan duk baikin sangat alah jekoh macam jangan kau itu sakit bersabar menghadapi susah payah dan tindak tanduk dalam sakitnya biasa orang sakit ni dia baikin mudah nak marah jadi kita kena sabarlah tulis tepi kita keluarga kita sakit kitalah yang diuji oleh Allah taala kita sabar ke tidak? Kita dapat melayani dengan baik atau tidak? Maknanya kita nak tengok ujian kita dengan ibu bapa kita ni waktu dia sakit. Waktu dia senang, hmm masya-Allah. Nah, anak-anak mari rumah mak tak ada anak kan? masak, mak dulu lagi masak masya-Allah raja orang tua. Nah, tapi bila dia sakit, maka terujilah kita di saat itu. saat itu kita akan diuji oleh Allah Taala. Alhamdulillah. Selesailah kita daripada lima adab ketika nazak, ketika sakit dan daripada lima tu ada sepuluh pula adab bagi orang yang sakit itu sendiri. Lima adab untuk orang kita menghadapi kita menguruskan dia sepuluh perkara orang sakit sendiri pula kena buat. Sekarang ni kita berpindah kepada adabun lil mayit fawq fawr wafatihi ada adab bagi orang yang sudah meninggal dunia kalau orang yang mati apa yang patut kita buat pada dia dia mati dah dia tak buat apa dah yang kena buat apa siapa kita kena buat dalam kitab kita ini menyenaraikan sembilan perkara yang kita kena lakukan apabila berlaku sudah sudah dikonfirm matinya seorang itu ada-ada orang yang telah meninggal dunia mati dapat dipastikan dengan keluarnya ruh dari jasad berhentinya denyutan jantung tubuh sudah mulai berubah kepada situasi tertentu sejuk dah tubuh dia senyap dan hilang kekuatan dan menjadi lembek oleh itu dianjurkan bagi mahramnya dengar ni dianjurkan bagi mahramnya orang yang rapat dengan dia keluarga terdekat yang haram nikah kita panggil mahram untuk menangani urusannya orang-orang lain janganlah kecuali perempuan sama perempuan nah, taklah, lainlah cerita kerana banyaknya kasih sayang terhadapnya mana keluarga dia ni orang saya sayang kepada dia kaum lelaki menangani urusan lelaki dan wanita menangani urusan wanita dan boleh bagi lelaki-lelaki menangani urusan wanita mahramnya tak apa kita nak laki-laki tapi kita nak uruskan mak kita boleh sebagaimana wanita boleh menangani urusan lelaki mahramnya anak perempuan nak uruskan mayat ayah dia boleh dan suami isteri diaktibarkan seperti mahram pada yang demikian waktu hidup dulu dua tu dia duduk dua tu dah tak kala kita mati kata mu jangan sentuh lagi suami ni dia sudah matilah sentuhlah uruskanlah dia kan pada yang demikian dan adab-adab menguruskan mayat itu seperti berikut tulis nombor satu tarmidu al-ainaini memejamkan kedua-dua mata bila orang ni sah dah mati kadang-kadang mayat ni mata dia terbuka tak rapat sunat memejamkan kedua-dua matanya agar tidak buruk dipandang dengan terus terbelalak. Hei. Kalau mata dok celak gitu, ah lain macam nah, Maka kita kena tutup mata dia, biar dia tutup mata dengan baik. Seperti mana yang diriwayatkan oleh Ummu Salamah radhiyallahu anha ketika ketika apa ni? Katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk menziarahi Abu Salamah Abu Salamah hati nabi kita nak gizer ya. Dan matanya terbuka. Mata dia celik. Lalu dipejamkannya. Maka nabi kita tutup mata dia. Allahu Akbar. Bahagianya Abu Salamah. Ia menutupkan matanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu dipejamkannya. Kemudian nabi kita bersabda. Nabi kata apa? Innar ruh Iza qubida tabi'ahul basar Sesungguhnya ruh apabila dicabut Ia diikuti oleh penglihatan Hei Biasa ke kita duduk kat orang, orang nak mati Tiba-tiba mata dia celek Dia tengok ha. Bahasa orang kampung kata Mandang itu dia bukan tengok kita dia tengok ruh dia diambil oleh malaikat naik Allah sudah diangkat oleh malaikat mata dia dengan kemudian memejamkan matanya sunat kita membaca bismillah wa ala millati rasulillah bismillah wa ala millati rasulillah dengan nama Allah dan di atas ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah ajar bila orang mati kita tutup mata dia masyaallah tabarakallah Hadis Abu Salamah tadi panjang diriwayatkan oleh Imam Muslim dan lain-lain Nah. Yang kedua. Syaddul lahya ini, apa ni lahya ini? Ikat dagu dia. Mana? Kita ambil kain, kita ikat, ikat sini, ikat di dagu ni supaya tidak terbuka. Takutnya tengango gitu kan, okay? tak comel mayat tengango gitu. Mata jelek mayat tengango. Hei. Tak. Nah. Nah, tak boleh lagi tu, tak comel. Tidak sopan. Sunat mengikat dagu dengan pembalut lebar yang meliputinya. Mana kita ambil kain, kain serban dia ke? Nah, kita pun ikat dagu ni ke kepala dia tu. Biar mak biar mulut dia tutup. Kalau orang perempuan ke, ambil kain tudung dia, ikat diikat dari atas kepala hingga mulutnya tidak terbuka nah, biar tutup yang ketiga taliyinul mafasil melembutkan sendi dia mana kita ambil tangan ini ha wak gitu. Tak. Sunat melembutkan sendi-sendi dengan melipat lengan bawah secara perlahan ke lengan atas kemudian dikembalikan semula. Melipat betis ke paha dan paha ke perut kemudian dikembalikannya. Mana kita gerak sekejap pasal mudah nak supaya dia bergerak lembut senang kita nak mandi nanti. Hmm. dan melembutkan jari-jari yang demikian untuk memudahkan memandikannya jangan duk kerah mayat gitu. kerana kehangatan tubuh masih kekal selepas mati jika sendi-sendi dan anggota-anggota telah dilembutkan maka ia akan menjadi lembut dan jika tidak ia akan mengerah dan susah dilembutkan lepas tu mana kalau tangan duk begini kita tak pelembut lalu duk sini kerah gitu lepas pada tu payah lah, nak nak betul balik kan yang keempat al wadu'u ala sarir diletakkan di atas katil ha, moleknya mayat tu kita ambil katil kita letak atas sunat meletakkan mayat sebaik sahaja selepas mati ke, di atas katil ataupun papan atau sesuatu yang tinggi atau kita ambil tilam lah ambil tilam kalau oh, biasa kita tidur tu letak atas tu tinggi sikit. Ha. Agar ia tidak terkesan dengan kelembapan bumi lalu berubah. Dan jika tidak boleh diletakkan atas tak tak boleh, tak ada tak ada tilam maka diletakkan di atas tikar agar ia tidak panas lalu berubah. Yang pentingnya kena lapik lah mayat. Eloknya tinggi atas katil. Atas tilam, atas tikar. Jangan letak atas tanah gitu. Yang kelima, adat yang kelima menghadap kiblat. Ha, nah, kita letak muka dia tu menghadap ke arah kiblat. Sunat menghadapkan mayat ke kiblat seperti mana yang telah disebutkan dalam ketika nazak. Maka dibaringkan atas rusuk kanannya dan lebih utama ditelentangkan. Nah, kita tak baring terlentang. Muka dan tapak kakinya menghadap kiblat. Diletakkan sesuatu yang berat atas perutnya Kita ambil benda kita letak atas perut dia Takut Takut masuk angin ke lembung Agar tidak kembung Dan buruk dipandang Dan benda yang letak di itu Dan benda yang diletakkan itu di atas pakaian seperti mana riwayatkan oleh Anas ketika maulanya tulis maula tu hamba dia hamba yang dia merdeka meninggal dunia lalu dia berkata da'u ala batnihi hadidatan li'alla yantafikh letakkan besi di atas perutnya agar ia tidak kembung cuma kata-kata anah ini tidak sabit tulis tulis pelajar kata-kata anah ini dikeluarkan oleh Imam Al-Bayhaqi kata di Syekh Al Imam Az-Zahabi dia kata fihi Muhammad ada rawi dia nama Muhammad yang dhaif yang tidak sahih dalam kitab Asyharul Mumtaq dia kata fihi nazar nukilan daripada Anas ini tidak diragui eh? mungkin tidak sabit daripada Anas wallahu alam Uh, yang pentingnya kalau kita tengok lah tengok keadaanlah kenapa takut mayat kita ni gempur perut kak, letak lah benda-benda sikit ha. Uh, kalau tidak, biasa-biasa ya. -biasa dan uh, tengok ni dan tidak boleh letakkan mushaf jangan letak kru'ay atas perut dia yang dimuliakan jangan demikian juga kitab-kitab hadis dan kitab-kitab ilmu, tak oleh kerana dia ni, ni ustaz mati ni kita ambil kitab dia nak mengajar. Ambil kitab mok tamak ni bok letak atas perut dia tu. Tak ayah. Ha. Jangan. Letak benda-benda kalau nak letak lah letak apa benda bantah ke apa benda. Kalau diperlukan. Tapi hadis Anas ni tidak sahih. Tidak sahih. Yang keenam menanggalkan pakaian dia. Kalau dia pakai baju ke apa kita buka lah. Sunat menanggalkan pakaian mayat yang berjahit Yang dipakai ketika matinya agar ia tidak cepat rosak Ah, Jangan mayat dan dikecualikan orang yang mati syahid perang Mati syahid dalam peperangan Maka sepatutnya dikekalkan pakaiannya Dan disingsingkan agar ia tidak terkena najis yang keluar daripada dia Mana kekal pakaiannya Sebab orang mati syahid ini dikebumikan dengan darah darah dia tidak di, tidak dimandikan tidak dimandikan orang okay, mati syahid. orang okay, lain kita buat apa kaya dia kita tuduhnya dengan kain supaya mudah nak urus nak mandi dia itu mudah yang ketujuh tulah yang ketujuh menutup tubuh dia semua badan dia Sunak menutup seluruh badan mayat dengan kain jika dia tidak berihram haji atau umrah seperti mana riwayatkan oleh Aisyah radhiyallahu anha ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat seluruh tubuh baginda ditutupi dengan kain hibarah iaitu lah sejenis kain buatan Yaman kain hibarah ni kain buatan Yaman dia kata ada ini dalam Bukhari Muslim ha macam mana ni di kain dia ni Hibarah ni macam mana tulis Tengok pelajar Dia tak, dia tak tulis nota. Ada di sini Dia kata Hibarah tu Kain Ada jalur-jalur Kain jalur uh, Yang pentingnya Apa jenis kain lah senang Haa sunat ditutupi dengan kain nipis jangan tutup ambil kain selimut tebal jangan kain nipis je agar ia tidak memanaskannya agar tidak merusakkannya tepi kain dia tak di bawah kepalanya manakala tepi yang lain di bawah kapak kakinya agar ia tidak terbuka nanti mari angin terbuka pula aib dia Adapun orang yang memakai ihram maka ditutupi apa juga apa yang wajib dikafani daripadanya? Kalau orang yang pakai ihram, dia buka muka, dia tak tutup muka. Sebab orang yang pakai ihram ni tak boleh tutup muka. Orang lelaki-lelaki tak boleh pakai kopiah, tak boleh tutup kepala dia. Ha, ini kena buka. Kalau tuan-tuan tengok dalam gambar, orang yang mati musim haji di Masjidil Haram Mekah, anak gambar tu muka dia? Ah itu, itu itu dia mati dalam keadaan ihram. Dalam keadaan berihram, maka muka dia tidak ditutup kepala dia bagi orang lelaki tidak ditutup nah, itu tanda orang, orang ikhram bagi kitanya duduklah kain apa-apa tak syarat kain batik jawa mana? kalau tempat kita ingat kain batik jawa kain tuduh senduk apa lagi kain apa apa-apa kain lah yang sini, sini lek apa ni kain cadar tu boleh baiklah adat yang ke-8 membayar hutang bayar hutang sunat menyegerakan pembayaran hutang-hutang mayat untuk membebaskan tanggungan daripadanya seperti mana diwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda nafsul mu'min muallaqatun bidainihi hatta yuqda maksudnya diri orang mukmin bergantung dengan hutangnya sehingga ditunaikan. Ha, nah, ini bahaya kita ni tulis hadis rawah Tirmizi. Wa qala hadisun hasan. Hadis ini sahih sebagaimana kata Imam nawawi dalam kitabnya Al Majmu' dan lain-lain. Jadi kita kena bayar hutang dia segera. Dan sunat bersegera membayarkan hutangnya atau membayarkan hutang kemudian. Mana kalau tak sempat hari itu kita bayar kamu dia lah Tapi kena cepat Maka ia wajib Setelah dikafani Dan dipersiapkan untuk dikebumikan Eh kena bayar segera Jangan tunggu lama-lama Ambil hutang dia bayar selalu Kita bayar bila Bila kena bayar hutang ni Tanda pelajar Sebelum wasiat Dan pembahagian harta pusaka seperti mana yang telah dijelaskan yang telah di yang akan dijelaskan dan makna hadis hadis tadi hadis uh, apa ini, orang ni tergantung dengan hutang dia makna hadis ini bahawa dirinya dituntut dengan apa yang diwajibkannya ke atasnya dan tertahan di tempat yang mulia sehingga ditunaikan bukan kerana dia diseksa Terutamanya jika dia meninggalkan harta dan diwasiatkannya. Mana kalau kita ada harta, hutang itu boleh bayar. Contohnya dia berhutang 200 ribu. Dia punya harta 500 ribu. Mana boleh bayar. Tapi kena segera kan. Sebab tergantung hutang dia itu dengan apa ni keadaan dia itu selagi tak bayar hutang. Maka susunan susunan kita akan sebut nanti sekejap lagi yang kesembilan mendoakan mayat ha. ni bukan salat jenazah lagi ni orang baru mati baru ni bila kita pergi ziarah orang mati kita kena doakan mayat bukan setakat pergi buka muka buka tengok hmm, dia mati dah tutup balik ha. ada saja jenis setengah orang ni minat ke selfie buka muka pre ambil gambar ayah siapa dia ajar lah gitu dulu ada satu masa jenis YB anak panggil dia YB mayat Allah wakwa tengok di Facebook dia kat cau kami nama mayat eh ya? eh kata jangan siapa begini sekali mayat ni ada kehormatan diri dia yang kita naknya baca kita sunat sunat bagi manusia orang yang pergi ziarah orang mati bercakap benda yang baik di sisi mayat ha, ya. insyaAllah sahabat kita yang mati ni orang baik selalu pergi masjid selalu pergi balasah kan ha, kita pujilah dia hak dia yang patut dipujilah dah kita kenal dia tu ta. tapi kalau dia tak baik tak usah cakap Jangan gigit kat dia. Allah nasib baiklah dia ni mati mujur dah. Oh. Allah kalau tidak gak telur ayam orang okay, hilang. selipar orang okay, hilang. Tudul tudul longkang rumah orang okay, cabut. dia ni Ha, mujur dia mati. Jangan cakap. Kalau dia kalau, kalau tak nak cakap tu tak sagi tengok ah. Dan mendoakannya. Ini penting. Kita pergi ziarah orang mati, kita doakan dia. Berdasarkan hadis Ummu Salamah yang terdahulu, katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk. Ha, Nabi kita masuk kepada ziarah Abu Salamah. Dan matanya terbuka lalu dipejamkannya. Nabi tengok mata dia terbuka, Nabi kita gosok tutup mata. Lalu ahli keluarganya terkejut. Ha, ahli keluarga dia terkejut. Ha? Maka Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bersabda Inna ruh Inna ruha apa ruh itu apabila dia diangkat maka diikuti oleh matanya. Tadilah kita dah sebut tadi. Diikuti oleh penglihatan. Lali ahli, ahli keluarganya terkejut. Fadaj janas min ahli. Bising keluarga dia. Maka baginda bersabda. La tad'u ala anfusikum illa bi khair. Jangan kamu mendoakan kata diri kamu Melainkan kebaikan Sesungguhnya Malaikat mengaminkan apa yang kamu ucapkan ha, Dengar ni Ni setengah hari ni bila keluarga mati kat rumah hmm, Tak ada dah lah Binasa dah lah kita Susah dah lah hidup lepas ni ha, jangan. jangan duduk meratap Sebab kalau kamu doa macam tu Malaikat aminkan doamu Jadi sungguh susah Kita sabar Nak kata apa Kemudian baginda berdoa, ah ikutlah kau doa. Ni tak ada lagi kitab ni. Doa ni ada sini. Ni dalam kitab perisai Muslim. Kitab perisai ada kan? cari doa ziarah mayat. Doa ketika menziarahi mayat, ikut baca belaka. Uh, nabi ni doa nabi ni, pandai kita ubah sikit. Jangan ikut lagi. Kita nak baca hak nabi baca Nabi baca ya. Bila dia ziarah orang dia kata Allahumma ufil li Abi Salamah. Warfa' darajatahu fil mahdiyyin. Wa fi aqibihi fil ghabirin. Waghfir lana wa lahu ya rabbal alamin. Wa fsah lahu fi qabrih wa nawwir lahu fi. Nabi kata Allahumma ufir li Abi Salamah. Sebab Nabi kita pergi ziarah siapa mati? Abu Salamah. Jadi bila kita pergi ziarah siapa-siapa mati, kita kita sebut orang oh tu kalau keluarga kita sebutlah Allahumma fili li hazal mayit ha, boleh lah lebih senang ya Allah ampunkanlah mayat ni kalau kalau ayah kita Allahumma fili abi pak cik kita Allahumma fili ammi kan ha, kita. ikut belaka Allahumma ghafir Allahumma li hazal mayit warfa' darajatahu في المهديين واخلفه في عقبه في الغابرين واغفر لنا يمتحدث وله يمتحدث يا رب العالمين وافسح له في قبره ونوّر له في آه. بابا غير حق زيارة Angkat tangan nak tengok. Tak ingat. Perisa muslim bukannya besar, boleh pokok. Baca. Tengok doa ni menarik sekali. Nabi kata apa? Ya Allah, ampunilah Abu Salamah. Mana kalau kita gizarah siapa-siapa, kita sebut ya Allah ampunilah mayat ni. Kalau tak kalau tak tahu nama tak. Kalau tahu nama sebutlah. Ya Allah ampunilah pulan. Tinggikanlah darjatnya di kalangan orang-orang yang beroleh hidayah gantikanlah dia pada zuriatnya yang masih ada keturunan anak-anak dia kesian ayah dia tak ada dah ganti orang lain tolong jaga dia pak saudara dia ke siapa-siapa sajalah ampunilah kami dan dia ya wahai tuhan suruh alam lapangkanlah kuburnya dan terangilah dia dalam kuburnya Allahu akbar bahagianya kita nah ha. kan tulis hadis ini riwayat imam muslim dan lain-lain Kata Imam Nawawi bagi ahli keluarga mayat dan sahabat-sahabatnya boleh mencium wajahnya. Boleh kalau kita nak cium lah. Kita kita tengok mayat ni keluarga kita, ibu bapa kita, paci-paci, adik-adik boleh kita cium dia, cium dai dia. Yang demikian sabit dalam hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada. Nabi kita pergi cium sahabat dia Usman bin Maz'um dan lain-lain lagi habislah kita sembilan adab yang segera dilakukan kepada mayat kemudian apa yang kita nak buat seterusnya tengok dalam kitab al-a'malul wajibah aqibal maut amalan-amalan yang wajib dilakukan selepas kematian bila orang ni mati apa kita kena buat Hak sembilan tadi yang segera. pengurusan. Wajib mempersiapkan tajhiz. Tuh, tajhiz maknanya menguruskan pengembawaan jenazah. Itu mana tajhiz mayat. Dan wajib dilakukan empat perkara sebaik sahaja selepas kematian. Tuh, ikut tartiblah. Bila mayat tu mati, seorang tu mati, yang pertama sekali kita memandikan dia. Yang kedua mengkafani, kafan. Yang ketiga menyembahyangkan menyembah yang kan. Ha oh, tulis. tulis. Tulis menyembahkan tak Menyembah. jangan sembah menyembahyangkan makna solat kita mandi kita kapan kita sembahyang betul tu terjemahan salah sembahyangkan jenazah itu dan mengkebumikannya ini empat ni wajib kena buat segera ia itulah menjadi fardu kifayah dengan ijma' ulama' kecuali apa yang dikecualikan daripada yang sebab seperti mati syahid seperti akan dijelaskan sama ada pada yang demikian orang Islam dan kafir zimmi, kecuali mandi dan sembahyang maka kedua-duanya dikhaskan dengan orang-orang Islam tanpa kapi zimi tak payah maya wa kapi dan diseru dengan fardu kifayah seluruh orang yang mengetahui kematiannya dari kaum kerabat atau selainnya panggil belaka anak-anak dia mari seperti mana oleh Sayyidina Ali bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda tengok dalam hadis ni ada riwayat ni diriwayatkan Ruya. Salasun la La As-salatu wal wal ayyimu wajadat kuf'a ha. Dia kata tiga perkara tidak boleh ditangguhkan Yang ini mesti disegerakan Yang pertama solat Solat apa? Ha? Solat bila masuk waktu semaya Yang kedua al-janazah bila ada kematian segerakan ke bumi wal ayyimu yang keempat wanita ayyim ha ayyim tu mana orang yang tidak ada suami iza wujidat kufa apabila didapati pasangan yang sepadan dengan dia sekupu dengan dia maka segera kita kahwin ha, jangan duduk main biar ah. Budak lagi tu, orang umur 30 tahun baru budak lagi. Akhir kali tua ke diri. Tak ada orang nak, kan? Segera kan. Budak ni sudah balik cukup matang lah zaman kita hari ni dah. Orang mari minta, "Woi, ni tanya apa nak pergi anak pak tua ni?" Tanda hadis ni, tulis pelajar. Hadis akhrajahu al-Tirmizi wa qala hadisun gharib. Hadis Ghori kata Imam Nawawi hadisun dhaif. Hadis yang, hari, Nawawi, yang telah ini dhaif, tidak sahih. Perkara ini wajib disegerakan setelah nyata kematian dan zahir tanda-tandanya dan hari dijelaskan oleh doktor pakar. Mana doktor kata mati dah ni? Jika mati secara mengejut, nah, mana mengejutnya tak sakit tak apa tiba-tiba senyap. Hmm. Tidak boleh bersegera mentajhiskan, menguruskan. Kerana kemungkinan dia belum mati. Demikian juga apabila mati di panah petir, tenggelam air, terbakar, takut dari perang atau binatang buas, jatuh dari gunung atau dalam perigi, maka tidak boleh segera sehingga dipastikan kematiannya. Jadi zaman kita ni kak senangnya kita panggil polis lah. Dah panggil doktor mari cek mati dah tahu. Heh, Tapi jangan satu cerita, nak dengar cerita. Ada seorang polis di Mekah. Orang panggil dia polis Talajah. Ha, kamu tahu Talajah apa? Talajah ni peti sejuk. Pernah polis ni di doktor kata dia mati dah orang apa ambil mayat dia kita dalam peti peti polis lah peti sejuk nak tunggu keluarga dia mari ambil tiba-tiba bunyi duk tenda dalam peti kerugan-kerugan duk, duk, sepak penjaga mayat ni kata Ai, beratu kau Gi buka-buka polis tak ni bangun ha, ada -ada. terkenal lah di Mekah tu polis dia panggil apa dia tu talajah dia panggil polis peti pasal dia pernah masuk dalam peti mayat jadi kita kena hati-hati lah jadi kena pasti betul-betul doktor pastikan orang ni mati baru kita pergi tanam dia kalau tidak nyanyo tanah orang hidup nyama mati jugak boleh tanah lemah tu nah semua perdukih payah yang empat itu mempunyai hukum-hukum dan perinci-perincian yang kita akan bentangkan seperti berikut jadi insyaallah dalam siri yang akan datang kita mula dengan pasal yang kedua mandi mayat lepas pada mandi kita pergi kepada kafan Lepas pada kapan kita pergi kepada solat Lepas solat kita pergi kepada taj, eh, ke itu kan kan? Lepas pada kebumi kita balik InsyaAllah satu persatu Akan dihuraikan dalam perbincangan Subhanakallahumma bihamdika Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته